Kalau aku nak, aku pun boleh. Alah! Bahaya! Hello guys, saya Abu Kali. Kita orang ada challenge sekarang. Kata dalam lagu bersama Shalma Ayana. So, stay tuned. Boom! Aku. Kalau aku nak, aku pun boleh. Alah! Bahaya! Eh, saya nampak ayah kat tangan dulu. Masalahnya lagu kita sama dia, Bu. Oh, ya? Yeah. Okay. Pas. Shalma. Lain. Jangan pisahkan. Sama lagu kita. Sama. Abu. Wait, apa tu? I was like, jangan call aku sibuk. Jangan call aku sibuk. Abu. Bagai pinang di belah. Tak tahu. Aku angkat je, tak tahu. Okay. Shalma? Hey. Do you hear me? I'm talking to you. Easy. Abu? I love you, I miss you. Eh, cedah? Gitu lah. Kawan, dan ikan. Eh, betul lah. I love you, I hate you. I hate that, I love you, kan? Betul. Tak ada. Macam mana, guys? Betul. Salah penyampaian. Kita bagilah satu kat Abu. Perempuan. Shalma? Ni. No. I'm a big girl and a big world. Ken lah. 1 point for Shalma. Shalma? Diamonds the sky shine bright like a diamond. Nice. Sama dulu kita. Yeah. Shalma? Hariku. Easy, sama. Shalma. Lambat. Okay guys, so that's it for Kata Dalam Lagu. Thank you for watching this video. Jangan lupa like dan jangan lupa tengok music video naik YouTube sekarang. Bye. Ku ingin hidup selamat.